24 Disember 22 and puncak Titi Wangsa. Temperature 18. Napa 18 degree. We go. Very cool for motion. Wow, Malaysian country. See? Ya. Ya, baik. Very cool. 18 degrees. Tak ada baju sejuk. Pakai ni. 18 sejuk kau ni. Dia budak mana ni? Kulim. Kulim. Bagi mana? Oh. Geruk kan eh? Dia baik tak banjir dah. Lagi kulit. Apa ni baling-baling? On the way. Bayaran Titi Wangsa. Bayaran tertinggi. Bayaran tertinggi di Malaysia. Very cool ya. 18 degrees. Colder than Cameron Highland. I'm on the way to Baling. Antam Nantu. Resting here for a while. Tapi kedai ditutup. Restoran tak buka. Lori berehat.